Division mana bang? Division mana? Division. Ah, buka face mah. Buka face mah. Mai sini. Seorang lelaki warga emas dikesan menyamar sebagai pekerja pembersihan Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP dipercayai untuk mengutip ampau daripada penduduk di kawasan Batu Lancang, Georgetown baru-baru ini. MBPP dalam satu kenyataan mengesahkan lelaki tersebut bukan kaki tangannya dan berniat jahat dengan menyamar sebagai petugas pembersihan MBPP. Helah penyamaran oleh lelaki terbabit berjaya dikesan oleh seorang kaki tangan MBPP dalam kejadian yang dilaporkan berlaku di kawasan Batu Lancang baru-baru ini. Ketika ditahan, lelaki tersebut dilihat sedang mengambil bungkusan yang diberikan oleh salah seorang penduduk di kawasan itu. Namun selepas ditanya mengenai butiran diri dan tindakan mengambil bungkusan itu, lelaki terbabit meminta maaf dan mengaku bahawa dia bukanlah pekerja MBPP. Satu laporan polis telah dibuat berhubung kejadian terbabit dan MBPP memandang serius serta tidak berkompromi terhadap mana-mana individu yang menyamar sebagai kaki tangan dalam apa jua keadaan. Sehubungan itu, MBPP meminta kerjasama daripada orang ramai untuk tidak memberi sebarang bentuk sumbangan terhadap mana-mana pihak. Division mana bang? Division mana? Division. Ah, buka face mah. Buka face mah. Mai sini bang. Division mana bang? Bang. Ha? Abang duk kutip duit raya rumah orang bang. Baru satu dua hari saja bang. Dah janganlah. Tadi ya. Nama kami busuk, terlepas kami kena dah. Okey, aku lepas dia aku. Dah jangan. Sini abang, division mana? Abang kerja MPP ah. Aku tak kerja MPP. Tak kerja MPP abang pakai baju apa? Itulah. Salah bang. Salah kan? Ya. Mana baju bang? Tak apalah bang. Dah jangan sini bang. Division kami busuk bang. Okey. Kami dah kena terlepas dah. Okey, aku minta maaf lah bang. Dah benda ni abang minta maaf bukan kat saya bang, kat bos saya. Dah. Sebab benda ni dah jadi dari terlepas tau. Kami tak dapat tangkap lah. Jangan sini bang. Okay. Abang mai duk wayang-wayang sapu pun bang. Lepas tu dia kata MPP kutip duit raya rumah orang. Kami tak pernah minta kat rumah orang bang. Okay, bang. Minta maaf bang. Jangan sini. Mau tak mau lah saya terpaksa hantar kat bawah saya sebab terlepas kami kena teruk. Dia kata kami kutip duit raya. Jangan.